Korang yang muda-muda ni, yang baru je graduate ataupun yang baru first time nak beli kereta, korang tahu tak yang insurans kereta korang tu akan diberikan diskaun dari tahun ke tahun based on berapa lama you tak pernah claim your own insurance. So diskaun ni dia akan di-applykan ke atas you pay premium insurance you yang you bayar tiap-tiap tahun tu. So saya cakap pasal benda ni sebab rata-rata yang baru beli kereta, dia tak tahu pun pasal ada this thing called NCD ataupun no claim discount. Diskaun ni diberikan sebagai reward kepada you bila you tak pernah buat sebarang tuntutan daripada pihak insurans ataupun cover kereta you tu sepanjang tempoh setahun polisi tu. Dan diskaun ni dia akan bertambah dari tahun ke tahun. Macam korang boleh nampak kat jadual ni lah, maksimum dia adalah 55% NCD. Tapi itulah, NCD ni boleh hilang. Macam mana? Bagi contoh, let's say lah you tak pernah claim daripada your insurance selama 4 tahun. So your NCD adalah 38.33%. Tapi satu hari tu you pergi langgar kereta depan you, okay, you memang bersalah as determined by the police dekat police traffic punya balai tu. So orang yang you langgar tu pun dia akan claim you punya insurance. Dan you pun akan claim sekali lah sebab dalam kereta you rosak, belakang dia pun rosak, dia dah claim you punya. Bila next year you nak renew you punya insurance, you akan realize that you punya NCD yang 38.33% tu dah reset balik jadi kosong. You kena start balik daripada awal. So you punya pembayaran premium tu akan jadi lebih mahal. Sebab itulah wujudnya orang yang bila dia accident dan dia tahu dia salah, tapi damage yang orang dilanggar tu maybe murah sikit lah, maybe RM300 je. Tak payah reportnya, kita settle tepi. Sebab dia tak nak kacau dia punya NCD. Bayangkanlah kalau dia punya NCD tu dah cecah 55% dan premium untuk kereta dia tu maybe adalah RM5,000. Itu adalah harga normal tapi dia ada NCD 55% kan. So dia cuma bayar lebih kurang lah RM2,250. Tapi bila tak ada yang NCD, dia kena bayar full amount RM5,000 tu. So dia dah rugi RM2,750 untuk tahun tu. Tahun depan lagi dia kena bayar lagi. Dia akan rugi in the next 4 years. Sebab tu ramai orang tak nak claim pun dia punya own insurance. Sanggup settle tepi. Tapi benda ni sebenarnya tak boleh buat lah. Patutnya kalau accident kena report dekat polis. Okay, but if you are seorang pemandu yang bagus dan you pay NCD dah 55%, dah pakai selama 8 tahun, lepas tu you nak beli kereta baru, boleh tak you nak pindahkan NCD daripada kereta lama kepada kereta baru? Jawapan dia yes, boleh. Yang penting the nama of the owner for both cars, kereta lama dan kereta baru, adalah orang yang sama. And ada 2 cara untuk transfer NCD ni. Kalau nak tahu, cuba komen transfer NCD, ataupun ada ke yang dah pernah transfer NCD, cuba komen sikit. I nak tahulah you guys buat cara yang mana satu.